Orang angau kaku bob, mayang aku bebelah pinang. Kiamat angau kurang. Tu ajak cara ya. Siti simpul sari sebedau belah pinang. Ganjong berita sobok 4 hari ngenak perau. Nanti nak 3 hari pejalan kaki. Dua jam pak jalan lun. Ya tu, ni bang nak simpul lagi. Ya tu, ngangau korang belah pinang ngenak telefon aja. SMS aja boleh mah. Ya tu, aku belajar nancang nitai. Aku nak menemu tenya.